Mana dalil kata Isa dan Maryam tu makhluk Abdullah? Oh, ni kena. Kena dengan hati. Kalau wis 1000 boleh lagi. Kana yakulani ta'am. Adalah kedua-dua orang ni mah makan. Tuhan nak bawa dalil akli kepada kita sarih, kata tiap-tiap benda hak makan adalah makhluk. Sebab Tuhan la yakul wala yashrab wala yanam. Tuhan tak makan, tak minum, tak tidur. Tu Tuhan. Hai lagi. Ha tu baru kena ambil dalil. Baru kena. Boleh jadi Tok Nali tak mari pun jawab kena. Tok Nali menyengok enggak dapat Syekh Ahmad ke? Hak gaduk bangga tu ke? Ha lagu mana awal jawab jawab kena. Ha tak apa lagu tu. Sebab tidur tapi otak dak jalan. Hak tidur hak bosan, tidur sungguh. Nampak tu tak? Buat apa kedai bel Syekh Ahmad eh? Kerana ada ilmu. Buat apa kedai bel Tok Nali? Ada ilmu. Nampak tu tak? Buat apa kedai bel pada eh? Kerana ada ilmu. Buat jahil tak boleh nak nisbah. Hak jahil-jahil tak boleh nisbah. Hei tu tak? Jahil tak selalu bangga lah. Bangga pedah penamanya jahil. Nak reti, kena reti. Sungguh.